Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey guys, di sini saya ingin merungkaikan tragedi yang berlaku pada hari Khamis 10 hari bulan 10 tahun 2019. Lombong ternak itik pecah di Terengganu, jalan dilanda banjir. Ini berlaku atas sebab kejadian alam atau kerosakan yang dilakukan oleh manusia. Kita layan dulu gambar dan video ini. Okey, kita saksikan. Pada jam 2 petang, aliran air atas jalan Ipoh Lumut Expressway sudah mulai surut dan semua kenderaan telah dibenarkan melalui kedua-dua belah jalan. Dan hasil daripada kejadian itu, makan tertangkaplah ikan-ikan ini. Sekian, terima kasih.